Premis yang dipercayai berselindung di sebalik pusat snooker dengan menawarkan kegiatan judi dalam talian serta stor minuman keras yang menggunakan stem cukai palsu antara yang dikesan beroperasi di Bandar Baru Sungai Buloh, Selangor. Kegiatan itu antara yang dibongkar hasil operasi bersepadu Majlis Bandaraya Shah Alam Mbsa dan beberapa agensi lain di sekitar kawasan itu yang panas ketika ini. Pengurusan Mbsa juga telah menghubungi pihak Suruhanjaya Penjagaan Rasuah untuk memberikan komitmen sekiranya ada mana-mana anggota penguatkuasa atau pegawai-pegawai di dalam Majlis Bandaraya Shah Alam yang terlibat di dalam salah guna kuasa mengakibatkan daripada kesan daripada penjaja tanpa lesen ini, kita terbuka untuk pihak SPRM menjalankan kesihatan.
Dan tindakan ini telah diambil mengikut Akta Galan Pari dan Bangunan 1994 ataupun Akta 133. Kerja-kerja meroboh struktur binaan tambahan seperti awning dan juga lantai yang dibina tanpa kelulusan dan kebenaran pihak Mbsa. Tindakan diambil di bawah Akta Jalan Parit dan Bangunan 1974. Perkara yang betul, yang baik, kita ucapkan terima kasih. Tapi perkara yang salah, tak apa untuk kita suarakan, untuk kita adukan. Bila nak cari maklumat? Kalau fikir logik, you bagi notis tiba-tiba 24 jam, fikir logik lah. Maksud at least you bagi satu minggu, dua minggu, orang ada masa untuk bertindak. Kita perlukan masa saja. Ha, kalau maksudnya bukan kita tak nak bekerja sama. Kalau kita tak nak bekerja sama, saya pun tak ada nak. You baru datang kat sini tak tahulah berapa, 5 bulan, 6 bulan kot baru mega. Baru kena angkat stall kali kedua. And, lepas tu dah sibuk nak marah kat orang. Terus nak buat viral itu, viral ini. Saya tak salahkan dia kalau nak cerita pasal kedai judi. Okey, memang salah pun kedai judi tu. Kedai hati tu memang salah pun, tak ada masalah. Tapi kenapa nak kacau sampai meniaga? Sampai nak kata tuduh majlis, kita bayar kat majlis pula kan, duduk meniaga. Kita bayar kat polis pula kan. Benda tu semua tak betul.